Nimbu, nimbu pira kit. Si pira. No. Pira. Sini baik kok. Enough. Yakfi. Cukup nggak 6? Kamu di cukup 6? 5 kilo. Okay. Start. Nek kok kan getar, ada. Supriya. Harus. Oh. Tokis apinosis. Oh, gul salah sana. Ya? Huh? Salen? Anu mana yang macam ni sih? Inak. Salen. Anu mana salen? Nen. Panen apa? Nama, tom, nimbu, onion, garlic, inak. Try. The beauty of Pakistan. The beauty of Pakistan. The beauty of Pakistan.